Yang menghormat Datuk Gajah. Terima kasih ya Datuk Pengerusi, ya, dengan ringkas saya ingin bangkitkan berkenaan 010100 pengurusan am. Seperti yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Rantau Panjang, Yang Berhormat Dengan Wangsa Maju mengenai isu perjudian, ya Datuk Pengerusi, bahawa putera ini pengurusan am telah jelas menyatakan kerajaan mesti memastikan bahawa dasar kerajaan untuk mengawal dan mengurangkan perjudian dilaksanakan dengan berkesan. Datuk Pengerusi, apa yang saya ingin bangkitkan adalah apa yang telah berulang kali menjadi isu dibangkitkan dalam dewan ini di kedua-dua belah. Yang Berhormat Rasa telah bangkitkan, Yang Berhormat Bandar Kucing telah bangkitkan, Yang Berhormat Gelang Bata telah bangkitkan, dan saya juga telah bangkitkan dalam soal jawab ya kepada Dewan Yang Mulia ini. Apabila kerajaan bertegas untuk kredit ya melalui tahun 2010 dengan alasan bahawa untuk menggalakkan orang ramai berbelanja dengan berhemat, bagaimana pula dengan isu perjudian? Datuk Pengerusi, perjudian kita telah bangkitkan, Yang Berhormat Rasa telah bangkitkan, saya telah bangkitkan, Yang Berhormat Bandar Kucing telah bangkitkan, terlalu kerap special draw cabutan kas. Jawapan saya terima adalah bahawa tahun ini hanya luluskan 12 kali sahaja. Saya rasa itu telah wujud satu kesilapan. Mungkin 12 kali untuk satu syarikat, ada 3 syarikat, jadi jumlahnya adalah 36 kali. Datuk Pengerusi, kalau kerajaan kata mau kutipkan cukai berkhidmatan atas kad kredit untuk galak orang ramai berbelanja berhemat, bagaimana dengan judi ini? Apakah kerajaan mempunyai dasar yang berbeza dalam aspek ini? Apakah kerana ia melibatkan golongan bukan Islam sahaja? Oleh itu kerajaan ada dasar berbeza meluluskan sebegitu sahaja untuk cabutan kas. Setiap hari Selasa, Datuk Pengerusi, setiap ada 3 syarikat, syarikat ramalan nombor, ekor, 3 ekor, 4 ekor, ada 3 syarikat, setiap hari Selasa ambil giliran percabutan kas ini. Dan surat ada tetap 1 minggu 3 kali, hari Khamis, hari Sabtu, hari Ahad. 3 syarikat ini berfungsi bersama-sama 3 hari ini. Bayangkan, Datuk Pengerusi, kedua-dua belah ada dalam barisan kami di sini juga telah menyeru agar kerajaan mengurangkan kegerapan cabutan kas ini. Jadi saya pohonlah kerajaan mengambil perhatian. Apakah kerajaan telah ada satu perubahan dasar semasa Timbalan Menteri menjawab menggulung peringkat dasar bajet ini telah menyatakan kita perlu adakan cabutan kas untuk tujuan yang lain, tujuan spesifik yang lain seperti kebajikan, seperti sukan, seperti kebudayaan. Sejak bila ada perubahan dasar ini? Sepanjang masa ini cabutan kas nombor 4 ekor, 3 ekor ini adalah tujuan untuk membantu dalam situasi yang tertentu, malapetaka. Yang Berhormat Rasa telah jelaskan seperti contoh JE di Negeri Sembilan. Sejak bila ada perubahan dasar sedemikian? Jadi saya pohonlah kerajaan meneliti perkara ini. 1 minggu 3 kali 3 syarikat. Orang ramai Datuk Pengerusi, dia kata kalau saya beli Toto nanti buka nombor itu di Magnum, dia rugi. Jadi dia cuba 3 kali lah. Apakah ini dasar baru kerajaan dalam masa ekonomi yang lembab ini galakkan orang ramai judi lebih banyak dengan adakan cabutan kas lebih kerap? Tapi kerajaan telah katakan bahawa kutipan daripada cabutan kas ini, cukai ini adalah sangat kecil saja. Oleh itu ia dimasukkan dalam kod berbagai sahaja, bukan dalam akaun yang tertentu sebab kutipannya kecil. Tapi ia sebenarnya amat membebankan orang ramai ini, orang bukan Islam ini. Lebih kurang 1 bilion saya dimaklumkan oleh Yang Berhormat Bandar Kucing. Jawapan saya terima sehingga September tahun ini kerajaan kutip ya, Datuk Pengerusi, 29 juta untuk cabutan kas ini saja. Tapi saya rasa ini angka amat jauh berbanding dengan tahun lalu, 149 juta untuk cabutan kas. Mungkin kerajaan boleh meneliti semula angka yang diberi. Jadi saya pohonlah, saya rayulah. Ini juga permintaan
oleh penduduk kawasan saya. Minta kerajaan kurangkan kekerapan cabutan khas ini. Jadi saya mohon satu jawaban menyeluruh dari pihak kerajaan. Terima kasih.